Oh. Oke, lihat sini, lihat sini. Turunin, turunin. Gini, gini. Gini boleh? Ah, sip. 1, 2, 3 lagi. 2, 3 ada senyum. Ah, 1, 2, 3 boleh rangkul semuanya, ngerangkul ke belakang, ke tangan belakang. Oke, siap. Semuanya bilang ah. 1, 2, 3 lagi. 1, 2, 3 ah. Boleh bebas, bebas, bebas. Silakan bebas gaya begini, gini, gini. Siap. 1, 2, 3 lihat ke sohihulnya, lihat ke sohihul, lihat. 1, 2, 3 sohihulnya gini boleh, gini. Oke, semuanya lihat ke sohihul. 1, 2, 3 boleh tunjuk, boleh tunjuk. 1, 2, 3 tapi jangan ketutup muka, bisa nggak tutup muka ya? Boleh rangkul ke belakang semuanya. Nah gitu, rangkul, rangkul, rangkul. Siap. 1, 2, 3 lagi. 1, 2, 3 boleh lirik satu sama lain. Soyo lihat ke ibu, ibu lihat ke bapak, bapak lihat ke teteh, teteh lihat ibu, lihat ke bapak boleh, bapak lihat ke ibu boleh. 1, 2, 3 lagi. 1, 2, 3 oke. Apa boleh gini, ke tangan kanannya aja, tangan kanannya di kepal, tangan kiri, maaf, tangan kirinya di kepal, satunya diturunin juga. Oke, sip. Tahan, boleh miring dikit ke sini. Oke, bapak boleh miring, badannya juga miring. Oke, bagus. 1, 2, 3 lagi. 1, 2, 3 boleh gini. Sip. 1, 2, 3 bapak badannya miring dikit. Oke, sip. 1, 2, 3 boleh sun, sun sohihul, sun, sun. Bapak cium, bapak cium. Oke, 1, 2, 3 lagi. Merem sohihulnya, merem. 1, 2, 3 sohihulnya mundur. Bapak sama ibunya maju, boleh, boleh mundur 2 langkah bapak ibu. Pegangan, nah gitu, sip. Sohihulnya ke sini ya, lihat. 1, 2, 3 ibu bapak saling mandang, boleh. Pegang dua-duanya tangannya, gitu. Oke. Okay. Matanya kelihat sohihul, boleh. Oke, okay, bagus. Sohihul senyum. 1, 2, 3 lagi. Tahan, tahan, tahan. Bentar, bentar. 1, 2, 3 ibu badannya boleh majuin lagi. Oke, okay, sip. 1. Oke, senyum sohihul. 1, 2, 3 bapak ibu boleh mandang satu sama lain. Ibu bapak lihat ke bapak, ibu lihat ke bapak. 1 sohihulnya gini. 1 boleh. 1, 2, 3 lagi. 1, 2, 3 oke, senyum tahan. 1, 2, 3 lagi. 1, 2, 3 oke, merem, sohihulnya merem. 1, 2, 3 boleh rangkul, ada rangkul. Oke, sip. Oke, lihat sini semuanya. 1, 2, 3 ada. 1, 2, 3 boleh sun. Boleh sun satu barang. 1, 2, 3 1, 2, 3 oke lagi. 1, 2, 3 boleh rangkul, ada rangkul. Oke, sip. Oke, lihat sini semuanya. 1, 2, 3 saling ngobrol ya, kayak ngobrol satu sama lain. Lagi 1, 2 boleh. 1, 2, 3 saling nunjuk, nunjuk boleh kesana, nunjuk, nunjuk. Nah oke, okay, boleh, boleh. Siap. 1, 2, 3 bebas, bebas,
bebas. Asap. Satu, dua, tiga lagi. Satu, dua, tiga. Boleh gini semuanya, samping satu sama lain. Satu, dua, tiga. Gini boleh langkul, tapi kayak lihat ke atas. Kesini lihatnya. Badannya kesini. Lihat deh, soyolnya kesini. Terus jangan dipegang. Kayak lihat ke atas gitu. Bebas. Nah, siap, satu. Turunin dikit tangan. Oke, satu, dua, tiga lagi. Satu, dua, tiga. Boleh lihat Soihul Bapak Ibu, maaf. Oke, siap. Satu, dua, tiga. Satu, Ibu, lihat ke Mbak Ita teh. Nah, oke, siap. Satu, dua, tiga. Soihul, nengok ke kanan dikit. Nah, oke, satu, dua, tiga. Boleh bisa balik badan Soihul? Nah, gitu. Ibu bapaknya ke sana. Nah, Ibu lihat Soihul, Bapak lihat Soihul. Oke. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Lihat sini Soihul. Oke. Boleh sambil 5 langkah ke belakang. Boleh Soihulnya terus. Terus. Nah. Sip, bentar. Soihulnya gini aja bebas. Ibu bapaknya agak rapatan dikit. Sip. Boleh mau pegang juga enggak apa-apa. Nah, gitu lagi ya. Tahan sebentar. Satu. Segini. Oke. Satu, dua, tiga. Lagi. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Lagi. Satu, dua, tiga. Tangan kanan di atas, tangan kiri ke belakang. Tangan kanan di atas. Nah, gitu. Lihat sini. Oke. Badannya gini juga. Kesini. Nah, gitu. Tariknya gini. Nah, oke, nengok sini. Senyum. Nah, siap. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Lagi. Satu, dua, tiga. Siap. Satu, dua, tiga. Satu, bentar. Oke, siap. Satu, dua, tiga. Lagi, satu. Boleh tangannya tadi maju? Siap. Satu, dua, tiga. Siap. Satu, dua, tiga. Oke. Lagi. Enggak benar, udah bagus. Maksudnya jangan. Gitu dah. Geseran. Terus. Sip. Lepasin kayak benar-benar. Siap. Dan oke. Okay. Satu, dua, tiga.